Hello. Marking. Azami, jangan kasih gue yang. Awas. Awas. Come on, Noel, come on. Come on. Ini sini tendang. Ini sini.
dapatnya di syuting sini. Tapi di syuting sini bikin racun dong. Apa tuh? Kacau dia, Bang. Kemana? Jaga kamu petang, ha? Kalau kamu pun begitu. Kacau dia. Dia bercakap begitu. Nanti kamu kena kad kuning. Kacau, kacau dia, kacau. Ambil tu. Jangan kasih apa kah? Maris nak maris. Awak dah mesti. Jadi umur berapa dah? Making. Belakang, belakang. Ijo tu nombor dua. Nombor lama lama. Nombor dua, nombor dua. Belakang tu. Nombor dua lama lama. Sudah ramai sudah lama.
Good job. Kacau dia, kacau. Makan oke oke saya berdua tuh. Sikit lagi. Beluang. Tenang, tenang, tenang Bimo. Satu game lagi. Satu lagi. Lepas itu baru kamu, baru kita balik, baru kamu.